Ini adalah jam lama yang dah dibuang. Tengok. Banyak perkara-perkara seni yang Kak Umi ada dalam kepala botak Kak Umi ni. Tengok dah berair dah ni Wah, kotor. Okey. Kotor. Bersihkan kotoran dia dulu. So, kita nak buka ni. Sebelum tu, kita check. Hidup tak hidup? Bateri baru. Hidup pun. Okey, kalau hidup, projek kita boleh jalan. Alright. Kita buka dulu. And then untuk nampak seperti cermin dekat tengah ni, saya terpaksa menggunakan CD. Sebab apa? Kalau saya gunakan kaca tebal dan jarum jam tu tak boleh berjalan. So, saya menggunakan CD. So, sebelum kita gunting, kita cuci dulu. Kasih bersih. So, saya pergi cuci dulu. Okay, dah dicuci, kita lap bersih-bersih. Jom kita guntingkannya. Saya menggunakan super glue untuk melekatkannya.